Sebanyak 9 premis di sekitar Wang Semaju yang terlibat aktiviti perjudian dalam talian dikenakan tindakan pemotongan bekalan elektrik oleh Tenaga Nasional Berhad, TNB. Ketua Polis Daerah Wang Semaju, Superintendent Ashari Abu Samah berkata, tindakan pemotongan bekalan elektrik dijalankan susulan aktiviti perjudian masih kembali aktif selepas beberapa kali diserbu polis. Tenaga Nasional Berhad membuat pemotongan elektrik di 9 premis rumah kedai dipercayai disewa sindiket perjudian online di Setapak Jaya, Jalan Tasik Titiwangsa, Jalan Tun Razak, Jalan Ampang Hilir dan Jalan Gombak Batu 5. Kebanyakan premis terbabit pernah diserbu lebih daripada 3 kali dan kesalahan sama masih berulang. Jelas Ashari, terdahulu pihaknya menahan 3 individu termasuk penjaga premis perjudian dalam talian di Setapak Jaya pada 21 Januari lalu. Pemotongan bekalan elektrik itu dijalankan di bawah Seksyen 21A Akta Rumah Judi Terbuka 1953 / Akta 289 dan Seksyen 38 / 1A Akta Bekalan Elektrik 1990 / Akta 447.